10 pertubuhan bukan kerajaan NGO bertindak membuat laporan polis berhubung kenyataan Ketua Dewan Ulama PAS Datuk Dr. Nik Muhammad Zawawi Saleh semasa menyampaikan ucapan penggulungan pada muktamar tahunan PAS ke-65 di Kuantan, Pahang minggu lalu. Mereka menyifatkan kenyataan Datuk Dr. Nik Muhammad Zawawi sebagai unsur provokasi dan menggunakan hukum agama untuk kepentingan politik semata-mata. Kesemua NGO terbabit diwakili Presiden Pertubuhan Gerakan Martabat Pejuang Negara GMPN, Meja Besar Razali Zakaria. Beliau menegaskan ucapan Ketua Dewan Ulama PAS itu bahawa wajib menjatuhkan Kerajaan Pakatan Harapan PH boleh disalahfaham oleh umat Islam, terutama pengikut PAS yang fanatik. Ia akhirnya boleh mencetuskan kacau bilau di Malaysia. Hukumnya wajib. Itulah dia inti parti yang kita buat laporan, iaitu apabila seorang ahli politik, kita anggapkan bila dia berucap di dalam muktamar, pasti ada ahli politik. Dia bercakap berkenaan hukum hakam, wajib untuk menjatuhkan keadaan sedia ada yang telah dipilih oleh rakyat. Mana kita bersama-sama gabungan NGO bertanggungjawab untuk membawa isu ini supaya perkara ini tidak dijadikan satu panggil budaya ikutan-ikutan untuk ceramah-ceramah politik akan datang. Kesemua NGO terbabit menggesa pihak berkuasa termasuk polis, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM dan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM menyiasat secara terperinci dan tanpa prejudis serta mengambil tindakan segera terhadap ucapan itu. Mereka menjelar ucapan Datuk Dr. Nik Zawawi yang disifatkan sewenang-wenangnya mengeluarkan fatwa hukum demi kepentingan politik.